Okey, saya buat recording. Hari ini kita nak bincang sedikit tentang hubungan dengan masyarakat. Selain daripada hubungan kita dalam keluarga, kita juga nak tahu apakah hubungan kita dengan masyarakat secara umum. Right? Dan kita nak buat satu huraian. Kalau boleh tolong sila baca Roma 6 dan juga Kolose 3. Saya bagi 10 minit. 10 minit sampai 15 minit. Ya. Apa yang kamu perhatikan di sini? Okey, saya mula. Ya. Di sini di Roma, Paulus berkata mengenai hidup yang baru kan? New life. Hidup baru terutamanya di Kristus kan? Ya, new life in Christ. Ya. Okey. Apa yang kamu dapat lihat di sini? Tentang akibat dosa, Pastor. Akibat dosa macam mana? Di mana? Pasal? Dalam Roma lah, dalam Roma. Dia cerita tentang apa itu dosa lah. Apa itu dosa, yang kehidupan berdosa itu adalah seperti begini. Dan kalau kamu masih hidup lagi seperti ini, dia bilang dalam Roma 6 ayat 23, sebab upah dosa ialah maut. So, dalam upah dosa ialah maut, tetapi kasih karunia Tuhan adalah adalah hidup yang kekal di dalam Kristus, dia bilang. So ada dua, yang saya dapat, ada dua pribadi lah, orang yang berdosa dengan orang yang dimerdekakan oleh Kristus. Orang yang berdosa, dorang hidup dalam dosa lah, dorang hidup di dalam dosa. Tapi orang yang merdeka dalam Yesus adalah dorang adalah orang mati di dalam dosa. Itu yang membuatkan perbezaan mereka berdua lah, Pastor. Okey, sebelum kita teruskan, kamu semua harus faham, ini kelas pastoral lah, pastor. Ya, kami semua sudah menjadi Kristian. Kenapa pastor masih mengguna ayat begini ya? Ya. Dan yang penting, apa yang kita nak belajar hari ini ialah cara-cara kita bergaul, ada hubungan kita dengan masyarakat. Ya, our relationship with the community. You know, do we make a difference? Adakah kita ada perbezaan? Ya, pada masa Roma, pada masa Paulus, apabila dia menulis untuk Roma dan juga di tempat-tempat di sana, ramai, walaupun mereka katakan mereka Kristian, ya, tapi kelakuan, tabiat, cara hidup mereka tak semacam Kristian. Oleh itu Paulus kena memberitahu mereka, halo kawan-kawan, kalau kamu dah menjadi Kristian, inilah cara-cara hidup yang berlainan daripada cara hidup anda sebelum anda menjadi Kristian. Ada kalanya kita sebagai Kristian dan kita sebagai pastor, kita juga harus remind ourselves, memberitahu kita sendiri bahawa kita Kristian. Ya. Faham? Itulah sebab kita nak membincang sedikit ya tentang Roma 6 dan juga Kolose 3. Ya. Apa lagi? Bagus, Johnny. Yang lain? Roma 6 adalah satu gambaran tentang penyatuan hidup orang percaya dengan kematian dan kebangkitan Kristus lah. Jadi apabila itu penyatuan itu berlaku, bermakna kita itu sudah mati bagi hidup kita yang lama, karena kita sudah dikuburkan bersama dengan Yesus melalui baptisan, ya. Jadi lepas itu simbolik daripada baptisan itu,
kita juga bangkit. Ya, itu juga merupakan satu simbolik bahwa kita ketika sudah mati bersama dengan Kristus melalui baptisan, kita juga bangkit bersama dengan Kristus ketika kita bangkit daripada selaman baptisan lah. Jadi oleh karena itu itu adalah satu simbolik bahwa kita itu sudah hidup kita yang lama itu sudah dimatikan, ya, sudah dimatikan. Justru hidup kita yang selepas pelayanan simbolik melalui baptisan itu adalah hidup yang baru di dalam Kristus. Itu yang digambarkan daripada Roma 6 lah, ayat 1 sampai yang ke-6. Dan sebenarnya banyak juga nih sebenarnya. Ya. Beritahu, it's okay. Kita ada masa, no problem. Boleh ikut bahasa, Pastor? Boleh. So, Apa tu? ini kajian ilmiah kita semester lepas nih, Pastor. Apa tu? Apa tu? Sama kelas dengan Ibu Esther. Ibu Esther. Ya. Jadi hidup yang sudah dimatikan bersama Kristus itu adalah hidup yang barulah, perlu menggambarkan hidup Kristus di dalam setiap diri orang percayalah. Jadi itu yang penting lah daripada Roma pasal 6 ini, Pastor. Hidup yang tidak lagi dikuasai dosa, ya. Hidup yang tidak dikuasai oleh nafsu, semua sudah dimatikan lah. Ya. Itu dari saya, Pastor. Pasluji juga, kelas Pasluji juga ini. Teologi ya. Iya. Bagi saya buat kesimpulan lah dalam Roma bab 6 ni. Ada saya tulis sikit lah. Adalah penghinaan terhadap anugerah Allah di dalam Kristus bagi orang percaya untuk berfikir bahawa dia boleh berbuat dosa kerana dia dibenarkan oleh iman. Kita harus meninggalkan perbuatan dosa, menyangkal tongkat lambang kekuasaan hidup kedagingan atas kita dan menundukkan jiwa kepada perbuatan dan perintah hukum Allah yang benar sehingga anggota tubuh kita boleh menjadi alat-alat kebenaran bagi Allah. Itu kesimpulan saya lah. Kamu semua hanya bincang menggunakan Roma 6 Kolose 3? Ya, Kolose 3 juga memiliki message yang sama. Ya. Itu manusia baru, ya, tentang kehidupan orang percaya, tentang manusia baru dan mematikan dirilah untuk membenarkan manusia baru itu beroperasi di dalam hidup seorang yang percaya. Dan di antara karakter manusia baru itu adalah kita boleh baca di dalam ayat yang ke-8 lah, ya, buang amarah, apalagi itu kita rujuk lagi ya, kejap. Ayat yang ke-8. Ini adalah sikap dan sifat kita sebagai orang percayalah yang sudah mengalami manusia baru, ya, buanglah amarah, geram, kejahatan, fitnah, kata-kata kotor yang keluar daripada mulut. Jangan berbohong, jangan mendustai lah, karena kita sudah meninggalkan lama. Jadi itu yang harus di-highlight di dalam hidup orang percaya, yaitu manusia barulah yang sudah mematikan manusia lama. Dan seterusnya dalam bagian yang kedua daripada Kolose 3 itu menyentuh tentang hubungan rumah tangga lah, suami istri, ya. Ya, itu Pastor. Dan
saya percaya Roma 6 dia memang berbincang ya tentang hubungan kita dengan Yesus, terutamanya Roh Kudus. Ya, banyak bincang tentang Roh Kudus. Ya, banyak bincang tentang hidup baru, new life. Kata itulah hubungan kita dengan Yesus Kristus. Ya. Ibu Esther, belum lagi beri sesuatu perkongsian. Oke, saya ambil sedikit ya dari Roma 6 ini, bahwa kita telah mati, kita telah menjadi satu dengan Kristus dengan kematiannya. Ya, kita sudah menjadi satu dengan Kristus dengan kematiannya dan menjadi satu juga dengan kebangkitannya ya. Jadi manusia lama kita ini sudah disalibkan ya. Manusia lama yang kita penuh dosa sudah disalibkan supaya tidak ada lagi kuasa dosa itu di dalam tubuh kita ya. Sudah hilang. Akibat kita sudah mati dan dibangkitkan dalam Kristus ya. Jadi supaya kita tidak menghambakan lagi kita kepada dosa. Setelah kita mati di dalam Kristus dengan kematiannya, kita tidak lagi menghambakan diri kepada dosa. Dan kita akan dikatakan kita akan memperoleh kehidupannya. Kita akan ada kehidupan. Jikalau kita tinggal di dalam Kristus, ya kita akan ada kehidupan. Karena apa? Kematian Kristus itu adalah kematian terhadap dosa ya. Kematian Kristus itu adalah kematian terhadap dosa. Jadi setelah kita menyerahkan diri kepada Tuhan, kita harus menyerahkan hidup kita kepada Tuhan ya. Kita harus menyerahkan tubuh kita, semua hidup kita untuk Tuhan. Dan yang dikatakan yang terakhir itu di ayat inilah, di ayat terakhir dikatakan kita akan kesudahannya ialah hidup yang kekal ya. Di sini tetapi sekarang setelah kamu dimerdekakan dari dosa dan setelah kamu menjadi hamba Allah, kamu beroleh buah yang membawa kamu kepada pengudusan dan sebagai kesudahannya ialah hidup yang kekal. Karena kita sekarang sudah tidak menghambakan diri kepada dosa. Kita sekarang menghambakan diri kepada Tuhan. Jadi dikatakan jika kita sudah menghambakan diri kepada Tuhan, kita menjadi hamba Tuhan, maka kita akan menerima hidup yang kekal ya. Dan yang terakhir, karena apa? Upah dosa itu ialah maut, tetapi kasih karunia Allah ialah hidup yang kekal dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Nah, makanya kita di sini setiap orang yang sudah menjadi hamba, sudah menyerahkan hidupnya kepada Tuhan, dia akan dimerdekakan. Dan kita sudah merdeka, kita tidak lagi hidup di dalam tubuh yang berdosa. Kita sudah dimerdekakan. Nah, upahnya dikatakan hidup yang kekal. Jadi itulah yang saya boleh ambil dari Roma 6 ini ya. Kita Bagus. cek. Lagi, sorry. Ada lagi? Kita aja lah Pastor. Dari Kolose ini ya, dari Kolose ini kita seperti tadi Pastor cakap, Yosef, kita mematikan ya. Kita dikatakan di judulnya juga manusia baru. Jadi kita menjadi manusia baru ini harus kita mematikan segala yang duniawi ya. Kita harus boleh mematikan segala yang duniawi. Ya, supaya apa? Supaya kita menjadi dikatakan diperbaharui ya, diubah menjadi sempurna seperti Tuhan. Tapi kita harus boleh menanggalkan, mematikan segala yang keinginan-keinginan daging di dalam hidup kita ya. Kita dituntut di sini supaya kita dapat meninggalkan segala yang keinginan-keinginan daging dalam hidup kita, supaya kita boleh diperbaharui ya, diperbarui seperti dikatakan di ayat 10, dan telah mengenakan manusia baru yang terus-menerus diperbaharui untuk memperoleh pengetahuan yang benar mengenai gambar kaliknya ya. Kita terus-menerus kita diperbarui supaya kita boleh mengenal Tuhan itu, gambar Tuhan itu yang sebenarnya ya. Jadi kita perlu diproses lah di sini. Kita perlu proses di dalam kita
menanggalkan segala kedagingan kita ini ya, segala kedagingan-kedagingan yang ada dalam hidup kita. Nah, itulah yang saya apakan di sini. Dan dikatakan yang terakhir juga saya dapatkan, hendaklah perkataan Kristus. Dikatakan di sini, hendaklah perkataan Kristus diam dengan segala kenyataannya di antara kamu, sehingga kamu dengan segala hikmat mengajar dan menegur seorang akan yang lain, dan sambil menyanyikan mazmur dan puji-pujian dan nyanyian rohani, kamu mengucap syukur kepada Allah di dalam hatimu. Ya, kita boleh ya, jadi kita boleh mengajar orang, kita boleh menasihati orang, karena kita sudah menjadi manusia yang baru, hidup yang baru. Kalau kita masih dalam hidup yang lama, mungkin kita tidak boleh menjadi mengajar orang ya. Tapi kalau kita sudah benar-benar menanggalkan segala yang duniawi, kita akan boleh mengajar orang, menasihati orang. Ya, itulah yang saya dapatkan dari sini, Pastor. Ini semacam satu kita melalui satu pengalaman ya. Esther, kita melalui satu pengalaman dan kita faham bahawa nombor satu bukannya senang untuk melafaz. Ya, melafaz sebagai seorang Kristian senang. Saya Kristian. Saya ada nama Kristian, Alex. Saya pergi gereja. Senang aja. Ya, katakan. Tapi untuk menghidupkan, ya, to live as a Christian, hidup sebagai seorang Kristian, itu berlainan. Berlainan. Ya. Malah sebagai seorang pastor lagi berlainan. Ya. Kita belum lagi bincang, mungkin nanti ataupun minggu depan kita mengatakan bahawa tiap-tiap mata memerhati pada kita. Ya, kalau kita di macam tadi kita bincang Joseph, kita lebih suka tentang gereja fizikal lah kan. Ya, kalau gereja fizikal kita di atas pentas kurang-kurangnya setengah jam. Ada kalanya 1 jam. Ambil mic kan. Tiap-tiap mata memerhati kita dalam setengah jam itu. Dan mereka akan beri banyak pandangan. Cara-cara bergerak lah, cara-cara bercakap lah, cara-cara berdandan lah. Ya. Nanti isteri pastor, macam Ibu Esther, nanti rambut dye. Ada warna-warna. Tak boleh. Kan? Anak-anak berpakaian berlainan. Tak boleh. You know? Banyak opinion. Apakah cara-cara kita? Kalau kita sebagai pastor ataupun Kristian, ya, kita tidak mempunyai hidup yang baru, ya, yang dah menjadi, ya, saya nak katakan hamba Tuhan, ya. Kita semua sini hamba Tuhan kan. Apabila kita mengetahui bahawa hidup kita ialah sebagai hamba Tuhan, kalau kita tidak faham, senang kita luka. Senang hati kita luka. Senang kita marah, kita geram. Kenapa saya nak jadi pastor? Ya, banyak pandangan. Ya. Hanya apabila kita mempunyai hidup baru, hidup kita berlainan. Macam tadi kita mengatakan bahawa di Roma 6:13, Esther dah katakan ya. Jangan boleh siapa tolong saya baca Roma 6:13. Tolong saya baca. Esther boleh tolong. Roma 6 ayat 13. Dan janganlah kamu menyerahkan anggota-anggota tubuhmu kepada dosa untuk dipakai sebagai senjata kelaliman. Tetapi serahkanlah dirimu kepada Allah sebagai orang-orang yang dahulu mati, tetapi yang sekarang hidup
Dan serahkanlah anggota-anggota tubuhmu kepada Allah untuk menjadi senjata-senjata kebenaran. Tengok, jangan biarkan badan anda menjadi senjata, ya, senjata dosa, right? Jangan biarkan. Okay? Lagi ada apa-apa perkongsian? Ya, Pastor. Tolong dia. Ah, jadi bila saya gabungkan semualah dari Roma dan Kolose ini, seperti banyak persoalan lah. Banyak persoalan yang dan juga banyak jawapan yang diberilah kepada kita yang orang-orang yang percaya pada Tuhan dan orang yang tidak kenali Tuhan juga. Jadi sepertinya yang Roma ini, bab 6 ni, dia menyoalkan bolehkah kita membuat dosa, dan tentunya tidak. Dan Kolose pula, bagaimana cara-cara kita menjadi ikut Tuhan Kristus. Jadi banyak persoalan dan banyak jawapanlah diberi di sini. Itu saja, Pastor. Bagus. Kerana pada masa itu mereka juga bingung. Ya, kerana mereka dah hidup cara-cara hidup mereka begitu. Ya, sekarang Paulus datang dan memberitahu mereka bahawa cara hidup sebagai seorang Kristian berlainan. Berlainan? Macam mana berlainan? Kenapa saya tidak boleh teruskan hidup saya begini? Kenapa kena tukar? Kenapa kena ubah? Kerana apa yang kamu lakukan itu dianggap dosa. Apa tu dosa? Macam mana dosa? Ya? Dan kamu semua harus faham, cara mereka hidup pada masa dulu berlainan daripada cara-cara hidup kita sebagai orang Malaysia, sebagai Cina, ya, ataupun suku-suku kaum berlainan. Di masa dulu mereka moral mereka kurang moral. Ya, ada kalanya mereka telanjang, tak pakai baju, perempuan laki-laki sama. Ya, mereka mabuk. Saya tahu ada kalanya saya pernah dengar orang asli, ya, mereka mabuk juga banyak. China, India mabuk banyak juga. Sabah Sarawak tuak. Teruk tu tuak. Satu gelas kecil lah boleh pusingkan. Benar? Joseph, benar? Tuak. Tu. Pastor, Ha? kuat itu. Rice wine. Rice wine. Kan? Jangan main-main itu. Sedikit saja dah masuk kepala. Kan? Teruk. Ya. So saya faham dalam kaum kita di sini, budaya di sini, Indonesia sama juga. Ya. Cara-cara hidup, ya, mabuk. Dan kamu harus faham kemabukan di Asia sini, Malaysia, Indonesia berlainan dengan kemabukan di Timur Tengah, di tempat mereka. Tak sama. Ya, tak sama. Mereka memang teruk. Ya, pergaulan mereka teruk, semua ni teruk. Ya. Oleh itu, Paulus kena memberitahu mereka bahawa hidup sekarang dah berubah. Jangan ikut. Dan mereka pun bingung. Paulus, kenapa salah? Saya no problem. Perempuan itu no problem.
tiap-tiap orang no problem. Saya tak binasakan mereka. Saya tidak I don't hurt them. Ya, kenapa salah? Semua gembira, no problem. Ya. Tapi Paulus katakan tidak. Hidup kita memang harus nombor satu berlainan. Kita kena ubah. Ya, itu dah yang kita katakan bahawa Yesus pernah kata we are in the world but not of the world. Kita dalam duniawi, kita dalam dunia, tapi kita tidak berduniawi, faham? Ya. Oleh itu cara hidup kita berlainan. Kita dalam dunia tapi tidak berduniawi, kan? We are in the world but not of the world. Kita bukannya dari dunia. Saya tak kisah. Saya tak kisah. Orang panggil saya, Alex ini pelik lah. Ya. Ini ya, orang ini ya, pelik lah dia. Saya tak kisah. Apa yang saya inginkan ialah memberi kemuliaan pada Tuhan. Give God the glory. Itulah dalam ayat di mana saya ada tulis. Ya, 13. Roma 6:13. Esther, ingat tak? Nah, biarkan kita menjadi alat, memberi kemuliaan pada Tuhan. Roma 6:13. Betul? Benar? Itulah cara-cara hidup kita. Betul. Dan nombor satu, ya, hidup kita, right? Hidup kita harus lurus, ya. Nombor dua, kita pun tahu bahawa dunia ini terlalu hurting world, terlalu luka, ya. Macam sekarang COVID-19, ramai orang teruk, ya. Kekurangan wang, kekurangan makanan, semua anak-anak kena belajar, kena sekolah, tak ada kerja, semua. Dunia, bukan hanya Malaysia yang kena, ya, seluruh dunia. Ya. Right. Oleh itu kita harus bangun, bangkit. Apakah yang boleh kita lakukan sebagai satu gereja, sebagai orang-orang Kristen? Ya. Dan orang pun tahu bahawa kita berlainan. Ya. Kita memang berlainan. Bagus. Ini dua ayat yang saya memang gemar baca. Ya. Hidup kita yang berlainan. Ya. Oleh itu, kita sebagai pastor, sebenarnya kita sebagai duta, ambassador. Alright, boleh siapa tolong baca 2 Korintus 5:20. Apa yang Paulus kata? Siapa boleh tolong baca? Saya pastor. Okey, boleh. 2 Korintus 5:20. Jadi kami ini adalah utusan Kristus. Seakan-akan Allah menasihati kamu dengan perantaran kami. Dalam nama Kristus kami meminta kepadamu, berilah dirimu didamaikan dengan Allah. Dia kata utusan, kan? Ya, Mengutus pastor. macam duta. Inggeris kata ambassador. Boleh tak saya guna duta ataupun nak tukar menjadi utusan? Boleh juga. Ya, pastor. Dalam Borneo ada cap begini. Kami ialah para duta Kristus. Boleh Boleh, pastor. boleh berguna utusan. Kita membawa utusan. Sebagai duta, ambassador, kita membawa utusan. Dan juga kita kita wakil. Kalau saya menjadi duta Malaysia ke Singapura ataupun Indonesia, ya, saya mewakili Malaysia. Right? Kamu semua orang Malaysia kalau pergi Indonesia ada masalah, pasport hilang ke, orang luka ke, nak balik ada masalah, jumpa saya. Ya.
Dan kalau ada apa-apa mesyuarat di Indonesia, ya, cari saya. Saya akan beritahu. Saya mewakili Malaysia. Ya, alright. Dan sini mengatakan bahawa kita memberi utusan sebagai seorang Kristian. Ya, kita menjadi duta untuk Kristian, untuk Kristus, Yesus. Ya, semacam kita membuat penginjilan. Kita memberitahu, kita memberitahu dunia apakah kerja-kerja sebagai seorang Kristian. Itu tanggungjawab kita sebagai seorang pastor. Kita beritahu itu. Kenapa saya boleh beritahu kamu semua tentang Kristus? Kerana saya mempunyai hubungan, relationship. I have a relationship with Jesus Christ. Saya mempunyai hubungan dan saya kenali siapakah itu Kristus. Dan saya boleh beritahu kamu. Kerana saya tahu. Dari mana? Dari cara saya menyembah, dari membaca Alkitab. Ya, pastor saya yang mengajar saya apakah prinsip-prinsip menjadi seorang Kristian. Dan saya pun tahu cara-cara hidup sebagai seorang Kristian. Dan saya boleh beritahu kamu semua apakah itu Kristian. Itulah menjadi pengutus, duta, represent. Ya. Dan nombor 2, kita sebagai terang. Sebagai terang. Okey, siapa boleh tolong kita di sini baca Matius 5:14 sampai 15. Saya baca Okey. Matius 5:14-15. Kamu adalah terang dunia. Kota yang terletak di atas gunung tidak mungkin tersembunyi. Lagi pula orang tidak menyalakan pelita lalu meletakkan di bawah gantang, melainkan di atas kaki dian, sehingga menerangi semua orang di dalam rumah itu. Okey. Lagi satu tolong baca Filipi 2:14 sampai 15. Esther, mungkin. Ya. Saluji, boleh tolong baca? Dalam segala perbuatanmu, janganlah bersungut-sungut dan berbantah-bantah, supaya dirimu tidak beraib dan bersalah, dan kamu menjadi anak-anak Allah yang tidak bercela antara manusia dalam zaman yang penuh tipu daya dan perbuatan songsang. Maka terserlahlah kamu seperti bintang dalam dunia. Ya, di kedua-dua ayat di sini, ya, memang jelas katakan bahawa kita lah terang. We are the light. Kenapa terang? Kerana dunia ini dalam kegelapan. Memanglah kegelapan rohania, spiritual darkness. Right? Apabila mereka dalam kegelapan, memang mereka tidak tahu arah hidup. Ya, way of life. Cara-cara hidup memang tak nampak. Ya. Kita sebagai terang, kita membawa terang Yesus. Itulah tujuan kita sebagai pastor ataupun menjadi Kristian. Terang ialah memang semacam satu source lah. Ya. Sumber tenaga. Thank you. Ya. Source, power source. Terang itu ialah sumber tenaga.
Walaupun macam dulu ramai, saya pun pernah guna sebagai budak-budak, kita guna minyak kan, suluh ataupun sumber, ada sumber kan kecil sumber tu saya pernah guna masa saya kecil dulu ya, kata satu ada minyak, ada sumber apa tu, api lah, ataupun sekarang banyak kita guna bateri, sumber tenaga ya. Dan kita boleh mengatakan bahawa sumber tenaga itu ialah Yesus lah, right? Dan terang memang boleh dapat nampak. Sebenarnya ingat sini ya, sebenarnya kegelapan tak wujud. Kegelapan tak wujud faham alright? Kerana tengok kerana ada kegelapan, makanya tak ada terang. Tak boleh. Siapa katakan absence of light. Yeah, darkness is absence of light. Darkness will not come and overcome light. Kegelapan akan mengelapkan terang. Tak boleh. Tak ada. Oleh itu kegelapan hanya wujud kerana tanpa terang. Kegelapan dia tak wujud, dia tak ada. Hanya terang. Oleh itu, kita sebagai terang, ya, memang kita tak perlu risau ataupun takut tentang kegelapan. Mereka tak wujud. Kalau kita ada di sana, itu terang lah. Itu terang. Ya, faham Banyak kali saya faham, saya tahu bahawa ramai Kristian yang takut tentang kegelapan. Macam mana kalau saya masuk tempat tu, macam mana? Kalau saya bergaul dengan orang-orang Kristian, orang-orang bukan Kristian, nanti saya dipengaruhi oleh mereka. Memang sebenarnya terbalik yang benar. Mereka harus takut. Janganlah. Kristian sudah datang nanti kita dipengaruhi oleh Kristian. Itu yang benar. Kerana kita terang, kita membawa terang pada kegelapan mereka. Ya. Okey? Ada apa-apa di sini? Kalau kita tengok lagi satu, ialah pastor ataupun Kristen, kita sebagai garam. Garam. Okey? Sekarang kita tengok Matius. Siapa belum baca? Esther. Esther masih di sana. Esther sudah keluar kejap. Johnny lah. Okey, Johnny tolong baca. Matius 5:13. Matius 5:13 ya, Pastor. Oke. Kamu ialah garam bumi. Jika garam menjadi tawar, tidak mungkinlah masin semula. Tidak berguna lagi, hanya layak dibuang dan dipijak orang. Alright. Okey. Garam garam apa tu garam dunia. Ya, Pastor. Okey, garam yang peliknya kita pun nampak kalau garam itu tidak ada guna, dia tidak ada kegaraman tidak lagi masin boleh dibuang Garam mana boleh tak masin kan? Pernah tak beli garam tak masin? Pernah tak? Pernah. Bahaya tuh Pastor kalau garam tidak masin. Antara orang dia atau garam. Okey,
di Timur Tengah, right, sebenarnya ada sejenis ya barang nampak macam garam. Kalau rasa dia kemasinan sikit, ya, tapi itu bukan garam. Celup, celup, ya, nampak macam garam. Rasa pun sedikit, tapi bukan lama dan kemasinan itu akan habis, tak ada. Oleh itu, Yesus mengatakan di Matius katakan bahawa kalau garam itu dah tak ada kemasinannya akan dipijak oleh orang kan. Sebenarnya barang-barang itu ya orang taruh dekat bait temple. Kerana dekat bait ada kalanya kenapa kerana tempat mereka lembap ya jalan menjadi licin okey, priest semua ya untuk menolong orang-orang apabila mereka berjalan tidak akan tergelincir lah. Itulah tujuan apa tu batu-batu itulah. Oleh itu, apabila kita menjadi Kristian, adakah kita garam tulen ke ataupun garam celup? Oleh itu, Yesus di Matius mengatakan bahawa kita mesti menjadi garam dunia, bukannya garam celup. Dan apabila kita menjadi garam dunia, apa yang akan terjadi? Apakah bukan tugas-tugas what's the job ya? Apa garam apa gunanya? Nombor satu, garam memberi rasa. Kamu semua pernah tak makan McDonald? Ada? McD, pernah tak? Selalu makan. ada makan apa tu goreng kentang Ada. Kalau makan goreng kentang ada taruh garam tak? Simpan. Kenapa? Kalau kentang saja tasteless, Pastor. Tasteless lah, itulah. Taruh garam ada rasa kan? Syok. Saya lagi teruk. Saya taruh itu apa tu? Tomato sauce kicap. Ketchup tomato sauce. Dalam tomato sauce saya taruh garam. Best. Garam. Ya. Untuk kenapa? Kenapa kita taruh garam? Macam Joseph kata, kalau tidak, the tasteless. Ya, garam memberi rasa. Apabila kita menjadi garam dunia, kita memberi rasa ataupun memberi makna. Kita membawa Injil, kita menjadi penginjil, kita membawa makna pada hidup orang-orang. Ramai orang hidup mereka begitu tawar, tak ada makna. Ya, tak ada makna. Bila COVID-19 akan habis bila saya akan mati bila banyak. Baru-baru ini kami mempunyai seorang kawan baru meninggal kerana COVID-19. Dia seorang pastor. Tapi dia pun dah tua lah. Umur dia pun lebih kurang 70 tahun lah. Dan meninggal lah. Tapi kesian lah apabila kita dengar ada kawan yang meninggal kerana COVID-19. Memang kesian lah. Okay. Oleh itu ramai orang sekarang mereka katakan hidup tak ada makna. Okey, kita memberi makna, kita membawa makna pada mereka kerana ya Tuhan yang memberi hidup pada kita. Ya. Nombor satu, garam memberi rasa. Nombor dua, garam apa tu preserve itu preserve
penyedap rasa. Hah? Menyedap Menyedap ah? Bukan. rasa. Preserve dia semacam memelihara. Preserve, itu bahasa Inggris. Memelihara. Macam okey, macam Asam. daging daging kita takut dia rosak, kita taruh garam. Diawetkan. Awet. Ya, betul. Awet lah. Ya. Okey jugalah. Kurang lebih begitulah. Hah? Kurang lebih begitulah. Agak-agak awet lah supaya dia tak cepat busuk, tak cepat rosak kan. Awet lah, okey. Itu kerja garam. Pada masa dulu mana ada peti sejuk. Right? Orang Indon kata peti ais kan? Peti ais. Tak ada. Esther, betul? Buka mic. Kulkas, Pastor, kulkas. Hah? Kulkas. Belukas ah? Oh. Peti ais kulkas. Oh, ais berkas. Ya. Dulu mana ada. Ya. Oleh itu mereka guna garam untuk mengawet ataupun memelihara freshness kesegaran. Ya. Itulah satu tanggungjawab kita sebagai Kristian. Kita membawa garam ya untuk memelihara, preserve, memelihara ketulinan ataupun the orang-orang daripada berdosa. Ya. Dan nombor 3, garam itu semacam garam akan menyebabkan kita menjadi lebih dahaga. Betul? Dosa makan goreng kentang dan garam selepas tu Coca-Cola. Yeah, best kan? Kenapa? Dahaga. Dahaga kan? Ya. Oleh itu, apabila kita menjadi garam, ya, apabila kita bergaul dengan kawan-kawan yang bukan Kristian lagi, mereka akan dahagakan Yesus. Ya. Mereka pun akan tanya, apakah yang kamu lakukan? Kenapa ini? Kenapa itu? Mereka ingin, apabila mereka dahaga pada Yesus, mereka ingin tahu apakah Yesus. Seperti Yesus. Ya. Nombor 1, ya, memberi rasa, garam memberi rasa. Ya, nombor 2, mengawet, memelihara kesegaran. Ya, nombor 3, menyebabkan orang dahagakan Yesus. Nombor 4, saya tak tahulah. Nombor 4 ini ada kalanya garam ini sebagai satu macam ubat lah. Ubat tau. Dulu ada kawan, dia kaki dia luka. Dia main air laut. Dan apabila dia keluar dari laut bukannya sembuh semua, tapi dia kata kaki dia elok sedikit. Elok sedikit. Kami pun rasa pelik, ya ke? Benar ke? Okay. Ada kalanya garam boleh melakukan kerja-kerja begini. Ya. Okey. Siapa ada soalan ataupun ada apa yang ingin tambah? Okey. Kalau tidak, alright, saya ada satu kerja rumah bagi kamu semua. Apa yang kita belajar di sini, tolong tulis ya satu pengkhotbahan sermon. Ya, sermon. Faham? Saya bagi sampai bulan akhir Oktober. Panjang lagi lah. Oke, Pastor. Okey. Kalau boleh dua minggu lah boleh bagi saya. Okey, ataupun
dan apa tu tulis. Satu pengubahan lah. Itulah kerja kamu semua. Okey. Ada apa-apa soalan? Ini dari topik ini saja Kak Pastor. Dari Ya. topik ini. Dari sini. Ambil yang mana-mana. Boleh tulis dari Roma 6, Kolosi 3, ataupun garam, ataupun terang, ataupun mana-mana. Faham ah? Oke, Pastor. Okey. Kamu semua nampak tak? Senaraikan. Ada. Senaraikan 3 kepercayaan mengenai diri saya bahawa saya boleh berubah. Dan juga motivasi terbesar saya adalah tulis. Ya. 3 kepercayaan macam mana tu Pastor? Kepercayaan kepada